Hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, geng. Tok Sidang, di mana saya juga mau berada? Pagi ni, Tok Sidang ada tugas. Tugasnya adalah memanjangkan rezeki-rezeki orang lain. Woohoo! Mulakan aku, Pak. Mulakan. Mana nak ayuh, Pak? Mountain climbing apa? Petai climbing. Petai. Okay. Special untuk Maria. Thank you. Alhamdulillah. Alright. Okay. Thank you. Bye. Okay.